Seorang lelaki warga Emas maut dalam kemalangan jalan raya membabitkan 2 buah motosikal di Sungai Kamin, Hulu Selangor pada Jumaat. Menurut Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Superintendent Ibrahim Hussein, pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian itu kira-kira jam 11.53 malam melalui Pusat Kawalan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Hulu Selangor. Katanya kemalangan tersebut melibatkan sebuah motosikal jenis Honda EX5 yang ditunggang lelaki berusia 74 tahun serta sebuah motosikal Yamaha Ego yang ditunggang lelaki berusia 21 tahun bersama seorang pembonceng perempuan berusia 14 tahun. Siasatan awam mendapati kejadian berlaku kira-kira jam 11.40 malam apabila penunggang Honda EX5 itu dalam perjalanan dari rumah ke sebuah kedai makan di Sungai Kamin. Ketika membelok ke kanan menuju ke kedai makan, motosikal tersebut telah dilanggar oleh sebuah Yamaha Ego yang datang dari arah bertentangan. Akibat pertembungan itu, mangsa warga Emas tercampak ke bahu jalan bersama motosikalnya, manakala motosikal kedua terbabas sebelum melanggar tiang lampu di lokasi kejadian. Mangsa berusia 74 tahun mengalami kecederaan parah di kepala dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh petugas perubatan. Sementara penunggang berusia 21 tahun dan pembonceng berusia 14 tahun menerima rawatan di Hospital Kuala Kubu Baru. Mayat mangsa dihantar ke bahagian forensik Hospital Sama untuk proses bedah siasat bagi mengenal pasti punca kematian.